Cinta yang tidak direstui memutuskan ikatan sehingga terbit dendam di hati. Kenapa dia mengadu pada bonda? Sebab bukan level dia nak layan orang low class macam tu. Awak dengan keluarga awak sama je kan? Langsung tak bagi peluang saya bercakap. Kau jangan dekat dengan anak aku sebab kau tak layak untuk dia. Mampukah kesucian wanita melenturkan kerasnya takdir setiap hari 7 malam? Terbaharu di Akasia TV3 dan stream eksklusif HD ditonton.